kerajaan dan kabinet baharu dibentuk perlu menyelesaikan tiga krisis utama yang sedang dihadapi oleh negara dan rakyat pada ketika ini. Tiga krisis yang perlu diselesaikan dalam tempoh 100 hari ialah krisis ekonomi, kesihatan dan juga politik. Jika Perdana Menteri, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan pasukannya gagal untuk menyelesaikan masalah tersebut, akan meninggalkan kesan besar kepada imej mereka menjelang pilihan raya tidak lama lagi. Penganalisis ekonomi, Datuk Gary Madeline Burma berkata, antara keutamaan yang perlu dibuat kerajaan adalah memastikan pendapatan rakyat meningkat memandangkan ramai yang terjejas kerana hilang pekerjaan dan pengurangan pendapatan, menurutnya. Bulan Oktober adalah tempoh paling kritikal dan ditunggu-tunggu memandangkan kerajaan dijangka membentangkan belanjawan 2022 sekaligus menjadi hayat kepada rakyat dan kerajaan. Sekarang ini, apa yang rakyat akan tunggu ialah belanjawan 2022 dan rancangan Malaysia ke-12 RMK-12. Persediaan untuk membuat bajet ini bukanlah sekejap kerana ia bermula dari awal dengan melakukan enagement. Jadi, keutamaan yang perlu kerajaan buat ialah memulihkan ekonomi dengan memastikan pendapatan rakyat Malaysia dapat dikembalikan kerana ramai yang putus pendapatan dan berhenti kerja. Jadi, bagaimana mereka nak memacu ekonomi supaya dapat meningkatkan perbelanjaan? Kerajaan juga kena fikirkan cara bagaimana hendak mempertingkatkan perbelanjaan mereka dengan memastikan pendapatan boleh guna meningkat. Kerajaan mungkin meningkatkan pendapatan boleh guna dengan memberikan insentif-insentif, pengecualian cukai dan sebagainya supaya ada duit dalam tangan rakyat, katanya ketika dihubungi Sina Ahad. Tambahnya, walaupun tempoh 100 hari diberikan Ismail Sabri untuk menteri-menterinya membuktikan kemampuan, namun beliau yakin Menteri Kewangan, Senator Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz mampu menanganinya memandangkan beliau dijangka melanjutkan apa yang telah dirancangkan walaupun mungkin ada sedikit penambahbaikan. Apa yang perlu diubah? Mungkin sedikit sahaja cuma kerajaan akan berdepan masalah bagaimana nak menyelesaikan kesan daripada Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang berterusan sejak lebih setahun lalu. Tengku Zafrul perlu memastikan pelan pemulihan negara dapat dilaksanakan sebagaimana dirancang dengan pembukaan semula ekonomi secara berperingkat. Dengan cara itu, ia dapat mempertingkatkan keupayaan isi rumah mencari peluang ekonomi untuk bekerja. Bagi saya, potensi di situ baik tapi tidaklah secepat mungkin, ujarnya.